Betul ke lepas kahwin ni kita tak digalakkan untuk tinggal bersama dengan mertua? Okay, kalau tanya saya sebagai peguam, jawapan saya yes. Memang tidak digalakkan sebenarnya untuk tinggal bersama mertua selepas kahwin. Sebab banyak cons dia sebenarnya daripada pro. Ha, antara cons yang saya boleh kongsikan adalah kalau kata berlaku pergaduhan kecil-kecil antara you dengan pasangan you, your mom-in-law ataupun father-in-law akan fikir yang beyond reasonable doubt. Benda tu akan fikir yang melampaui keraguan benda sabar. Sedangkan benda tu kita bagi kita biasa je, normal lah. Mana ada pasangan yang tak bergaduh? Sedangkan lidah lagi tergigit, betul? Tapi benda tu yang saya, kalau boleh, kalau tanya saya lah, kawan-kawan yang belum kahwin kan, jumpa saya minta pendapat, saya cakap lepas kahwin, keluar daripada rumah tu, cari rumah sendiri, berdikari. Unless you memang ada certain situation, contoh parents tu sakit, dibenarkan. Tapi kalau parents sihat, masih boleh bekerja dan sebagainya, kalau boleh elakkan. Supaya kita boleh menjaga apa yang berlaku dalam rumah tangga kita, hanya kita saja yang tahu. Jangan libatkan mak ayah kita. Sebab mak ayah kita ni, dia akan ada satu sifat protektif lagi walaupun you dah kahwin. Saya cerita ni based on pengalaman. Mak ayah masih lagi rasa macam anak tu anak aku walaupun dah kahwin. Yang saya nampak kalau tinggal dengan family in-law ni, dia akan letakkan satu expectation kepada pasangan. Dari sudut apa, behavior tu, kalau dia dah terima kita, dia akan terima seadanya. Cuma expectation tu lah kepada kita sebagai pasangan tu, dia akan rasa macam, oh anak aku ni cikgu, so mestilah buat kerja bagus dan sebagainya. Sedangkan cikgu ni di sekolah dan di rumah, mestilah kita nak santai-santai. Tapi bila letakkan satu expectation yang tinggi kepada kita disebabkan kerjaya kita atau status kita, tu yang kita rasa berat lah. Berat untuk kita tu, tu yang ada sebab lain kenapa kita tak digalakkan untuk tinggal serumah dengan, tak kisahlah duduklah rumah sewa ke ataupun rumah beli ke, yang penting elakkan untuk duduk serumah dengan family in-law ataupun family kita. Okey, kalau pros dia bila kita tinggal dengan parents ni, yang saya nampak kita akan ada lebih masa untuk berbakti kepada mak ayah. Pengalaman saya pun tinggal dengan family saya. Pros dia, saya lebih banyak masa untuk menabur bakti kepada mak ayah saya. Saya boleh bantu mereka untuk buat apa saja. Tapi benda tu saya berbincang dengan pasangan saya lah, maknanya saya akan tanya dia boleh tak ni apa semua kan. Alhamdulillah pasangan saya pun faham, dia menyokong apa benda yang saya buat, selagi mana benda tu tidak memudaratkan kata pihak-pihak dia dan juga ni lah. Sebab adik-adik saya lain semua dah, orang kata bertebaran, dah duduk jauh. Jadi diorang memang mengharap pada saya je. Apa-apa yang mak ayah saya sakit dan sebagainya, walaupun saya sibuk, saya lah orang yang pertama yang diorang akan tanya, dah hantar abang pergi hospital, dah hantar abang pergi klinik. Nampak tak? Istilahnya nak collect pahala cepat sikit masuk syurga, boleh lah. Itu cerita dia. Tapi cons dia macam saya cerita tadi lah. Kita kalau boleh kita nak elakkan. Biarlah kita duduk jauh sikit tu sebab kita nak mulakan hidup kita sendiri dan berdikari sebagai pasangan yang berkahwin.